Keputusan mesyuarat jawatankuasa muzakarah khas mengenai penggunaan vaksin COVID-19 dalam kalangan umat Islam di Malaysia dijangka diketahui esok. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, keputusan mengambil kira pandangan agamawan dan beberapa kementerian, termasuk Kementerian Kesihatan dan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Dan keputusan itu insyaAllah esok dapat tahulah cara lebih resmi macam mana hujahan-hujahan yang diberikan oleh pihak ahli-ahli agamawan kita dan badan berautoriti dalam isu ini insyaAllah sekarang sedang berlangsung. Jadi saya nak mendahului tak comel. Jadi sidang fatwa pada hari ini. Datuk Dr. Zulkifli ditemui media selepas menyampaikan amanat kepada 57 pegawai baharu Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan di Putrajaya.